Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wabarakatuh ajmain. Selamat pagi semua. Apa khabar? Diharapkan anda-anda yang berada di rumah masih lagi dalam keadaan sihat walafiat bersama keluarga tersayang. Okey, so seperti biasa kita akan buat apa tu? Kelas online pada pagi ini bersama saya Aizah Ismail dalam Facebook page Hartanah dan Anda, dan saya mengharapkan agar anda semua boleh bantu saya untuk kongsikan, sharekan rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain supaya siapa-siapa yang dah tengok rancangan live ni dia boleh dapatlah manfaat sedikit sebanyak daripada apa yang saya cuba kongsikan. Okey, so siapa-siapa yang dah join pagi ni, saya minta tolong bagi salam macam biasalah, bagi salam, lepas tu sharekan sharekan kepada rakan-rakan yang lain, tarik seramai mana yang boleh, kita tarik kawan-kawan kita daripada dia orang tak buat apa-apa kat rumah tu, sama-samalah kita tengok live ni, sekurang-kurangnya dapatlah sesuatu yang ingin saya cuba apa tu sampaikan, kongsikan kepada anda semua pada pagi ni, insyaAllah. Okey, assalamualaikum, salam Tuan Razman, saya dah nampak pagi-pagi kita join ni, alhamdulillah, terima kasih Tuan Razman. Okey, so siapa-siapa lagi anda join, saya nampak ada 5 orang kat situ, tolong kenalkan diri sebab saya tak kenal siapa-siapa anda sebelum anda memperkenalkan diri tu, saya tak tahulah siapa yang dah join tu kan So kalau boleh tolong bagi salam ke ataupun anda letaklah ikon apa-apa kat situ supaya saya tahu anda dah masuk lah Okay, so seperti biasa kita minta tolong kawan-kawan mana yang dah join tu tolong sharekan sharekan, tekan je button share, tak susah mana pun. Tekan button share, sharekan dalam Facebook account masing-masing, ataupun nak sharekan dalam group ke, nak sharekan dalam page ke, terpulang lah asalkan you all tolong saya sharekan rancangan live ni, sebab saya tak boleh nak sharekan tuan-tuan perempuan sahaja yang boleh bantu saya untuk sharekan rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain, insyaAllah. Okay, saya nampak Aziz Property dekat situ. Okay Kak Aziz, okay, terima kasih banyak-banyak dah join. Okay, tak tolong Kak Zee, tolong share kan siapa-siapa yang dah join ni boleh tolong bagi salam, kenalkan diri sebelum kita mulakan rancangan live kita pada pagi ni. Sekurang-kurangnya saya nak at least dalam 20 orang lah kita tarik dalam 20 orang untuk join kelas kita pagi ni. Saya percaya ramai kawan-kawan yang masih lagi apa ni, ada kat rumah tak buat apa-apa tu jadi kita boleh ajak diorang join bersama Siapa lagi yang dah join ni? Okay, topik pagi ni memang topik pagi ni agak penting juga bagi siapa-siapa yang mungkin nak tahu macam mana cara kita nak pull ataupun nak tarik followers ke fanpage kita jadi insyaAllah saya akan kongsikan, saya dah prepare dah slide-nya. Saya mengharapkan agar lepas daripada perkongsian saya ni mungkin tuan-tuan perempuan boleh mulakan lah jangan setakat dengar lepas tu tak buat so sebaik-baiknya bila dah dengar, dah tengok macam mana dan dah tahu caranya saya syorkan tuan-tuan perempuan buat lah Ok, waalaikumsalam. Ok, terima kasih Kak Zee Ok, so siapa-siapa yang dah join ni tolong bantu saya sharekan, tak ramai lagi yang dah join ni. Mungkin pagi Isnin ni masing-masing kat rumah tak ada buat apa-apa lagi kan So saya target kalau boleh dalam 20 orang lah 20 orang insyaAllah kita semangat sikit nak buat live ni kan So setakat mungkin bawah daripada 10 orang tu macam aduh, macam tak berapa best sangat lah kan sebab perkara yang saya nak sharekan pada pagi ni dia bersifat teknikal lah lebih bersifat teknikal. Mungkin selepas daripada perkongsian saya ni kalau tuan-tuan perempuan ingin bertanya lanjut tu boleh hubungi saya lah, boleh WhatsApp saya ataupun boleh call saya lah tapi taklah terlalu teknikal sampai tak faham langsung tak adalah susah sangat nak faham mudah aja sebenarnya Okay, dalam 1 minit lagi kita akan mulakan so sementara nak tunggu kawan-kawan yang lain masuk tu, minta tolong sharekan tarik lagi ramai kawan-kawan yang lain untuk join Siapa lagi yang dah join ni, boleh tolong bagi salam.
Okay, sahabat-sahabat yang kat rumah tu, sambil-sambil apa ni, tak ada buat perkara-perkara yang mungkin apa tu, menyibukkan diri tuan-tuan perempuan semua. Jadi saya mengharapkan agar tuan-tuan perempuan boleh stay tune dalam rancangan live ni sampailah ke hujungnya. Tak lama pun insyaAllah saya akan try kongsikan ni secepat yang boleh. Kalau kita dapat settlekan less than an hour lah, kalau kita boleh selesaikan slide yang saya dah buat tu mungkin dalam kurang daripada sejam insyaAllah. Kita akan tamatkan kita punya rancangan live ni mungkin dalam pukul 11 lah, paling lambat pun insyaAllah. Okay, takpelah, sementara nak tunggu yang lain-lain masuk tu, saya rasa kita mulakan je, tak nak buang masa. Okay, untuk pagi ni topik yang saya akan sharekan adalah tarik followers masa PKP. Okay, so dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan ni, saya percaya ramai rakan-rakan di luar sana yang mungkin apa tu, masih tertanya-tanya marketing strategi macam mana yang sepatutnya mereka lakukan, especially untuk perundi-perundi hantanah lah. Okay, kalau tanya pendapat saya, okay, saya minta maaf lah kalau misalnya kata pendapat saya ni tak selari ataupun mungkin apa tu, tak sependapat dengan kebanyakan daripada rakan-rakan di luar ataupun mungkin dengan anda sendiri, sebab bagi saya dalam mengeluarkan pendapat tu, masing-masing tu berhak untuk menyuarakan pendapat dia sendirilah. Mungkin pendapat orang lain tu tak sama dengan pendapat saya. Saya tak mengatakan pendapat saya ni 100% betul, dan dalam masa yang sama saya apa ni, hanya menyuarakan apa yang saya rasa berdasarkan kepada pengamatan saya dan juga pengalaman saya. Okey, jadi terpulang pada tuan-tuan perempuan semua, sama ada tuan-tuan perempuan nak terima ataupun tidak, itu bergantung pada diri masing-masing lah. Sebab ini sekadar apa ni, menyatakan apa yang saya apa ni rasa berdasarkan pengalaman yang saya dah lalui lah. Okey, so sepanjang tempoh PKP ni sebenarnya, okay, saya nak mengesyorkan tuan-tuan perempuan untuk buat satu teknik, satu teknik untuk yang kita panggil apa tu, nak tarik followers, nak tarik followers ataupun nak tarik likes, tarik likes ke page Facebook tuan-tuan perempuan semua. Okay, so ini khusus untuk mereka yang dah tahu cara nak menggunakan Facebook apa ni, ads lah, Facebook advertisement ataupun Facebook ads, dah tahu cara macam mana nak menggunakan ads tersebut untuk kata apa, create campaign lah. Okay, jadi untuk pagi ni, itu yang saya kata mungkin agak technical sikit, mungkin agak technical sikit, tapi secara general ni, siapa-siapa yang mungkin tak tahu nak buat FB ads ataupun tak tahu nak buat campaign tu pun, kita boleh belajar insyaAllah. Dan sebenarnya daripada perkongsian saya pagi ni, saya cuma nak sharekan, saya cuma nak sharekan kenapa saya kata tarik followers masa PKP ni penting. Okay, itu sebenarnya yang saya cuba nak sampaikan lah. Sebab kalau ikutkan dalam tempoh PKP ni, dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, kita tengok kebanyakan orang-orang yang apa ni, telah mula menjalankan apa tu, online marketing, mungkin sejak dari dulu lagi lah, mungkin dah bertahun-tahun dia start buat online marketing, sekarang ni lah sebenarnya dia menuai hasilnya. Kalau dos yang mungkin buat online marketing tak ada kedai, yang tak ada orang kata apa outlet, yang just buat online marketing untuk tarik apa tu, pembeli, dan mereka hanya postkan, mereka hanya gunakan servis third party, contoh macam GrabFood ke, dia gunakan Foodpanda dan sebagainya, dia tak perlu pun nak beroperasi, nak buka kedai ataupun nak minta orang datang ke kedai dia. So sekarang ni lah masa yang paling orang kata apa, sesuai untuk mereka yang apa tu, menjalankan perniagaan online. Okey, dan adakah benda tu sedikit sebanyak akan membantu kita sebagai seorang perunding hartanah ataupun seorang pejuang hartanah? Dan dalam masa sekarang ni, bagaimanakah teknik marketing yang sepatutnya kita lakukan? Okey, kita tahu sekarang ni perunding hartanah memang terpaksa duduk di rumah, tak boleh nak menjalankan aktiviti macam biasa. Okey, maksud saya aktiviti macam biasa tu, kita tak boleh nak buat inspection, kita tak boleh nak buat viewing dan sebagainya lah. Kalau ada prospek pun, mungkin kita boleh just layan melalui WhatsApp ataupun melalui telefon saja kan. Tapi sebenarnya dalam keadaan sekarang ni, inilah masa yang paling sesuai untuk perempuan sebenarnya untuk buat marketing online. Buat marketing secara online, dan salah satu marketing online yang tuan-tuan perempuan perlu fokuskan sekarang ni adalah untuk menarik followers. Saya percaya ramai di kalangan rakan-rakan di luar sana yang sedang menghadapi masalah. Menghadapi masalah bila dia dah buat fanpage. Dah buat fanpage. Okey, sifu dah ajar, cikgu-cikgu dah ajar. Kebanyakan orang-orang yang dalam apa tu,
online marketing ni dah ajar. Kita nak buat online marketing, kita kena ada fanpage, betul tak? Saya sendiri pun ada menjelaskan tentang kepentingan adanya fanpage ni. Okay, tapi kebanyakan daripada kita sekarang ni dalam keadaan yang mungkin tengah geram, mungkin tengah rasa macam membazir je lah buat fanpage apa semua ni kan. Okay, sebab apa? Bila dah buat fanpage tu, dia tak dapat nak tarik orang, tak dapat nak tarik fans untuk like page dia. Dia tak dapat nak tarik followers untuk follow page dia. Jadi dia rasakan macam buat fanpage ni lagi mengarut, lagi membazir, lagi tak mendatangkan faedah. Okay, itu kebanyakan daripada kita yang buat fanpage tu merasakan sekarang ni lah. Dia rasakan bahawa perkara yang diajarkan, perkara yang dah di amalkan disyorkan oleh kebanyakan sifu-sifu online marketing ni, semua tu mengarut je. Buat fanpage ni tak penting pun, tak payah pun buat fanpage sebenarnya. Okay, so hari ni insyaAllah saya akan cuba betulkan perception tuan-tuan perempuan semua. InsyaAllah saya akan bagi tahu kenapa fanpage tu penting. Kenapa fanpage tu penting dan macam mana sebenarnya tuan-tuan perempuan boleh manfaatkan fanpage tu dan boleh menggunakan teknik yang saya panggil light marketing ni untuk tuan-tuan perempuan tarik followers ke page masing-masing. Okay, so insyaAllah pagi ni saya akan kupas tentang perkara tersebut lah. Okay, saya dah nampak ada beberapa nama kat sini. Okay, ada Tuan DK kat situ. Waalaikumsalam Tuan DK. Arba'i, Tuan Arba'i pun ada. Terima kasih Tuan Arba'i. Okay, Amirul Aizad macam biasa ada juga. Okay, terima kasih. Tuan Haji Wahab pun ada. Waalaikumsalam Tuan Haji Wahab. So, siapa-siapa yang dah join ni tolong sharekan. Tolong sharekan live video ni supaya ramai lagi rakan-rakan kita yang boleh join dan insyaAllah kita boleh berkongsi manfaat yang apa tu adalah. Okay, kenapa saya minta? Okay, bila tuan-tuan perempuan join apa-apa rancangan live, biasanya orang yang jadi host tu, yang macam saya hari ni jadi host untuk rancangan live ni, kenapa kita minta tuan-tuan perempuan bantu untuk sharekan? Okay, sebabnya dalam rancangan live macam ni, kalau misal kata saya sebagai orang kata apa host, saya tekan kat button share, katalah saya sharekan ke page ataupun ke group, community group dan sebagainya, kalau terlalu banyak sangat host tu sendiri yang sharekan, sebenarnya host tu menghadapi masalah, menghadapi masalah dan berkemungkinan akan dibankan oleh Facebook. Sebab tu host tak boleh nak share. Okay, dan host mengharapkan orang yang tengok video dia, yang tengok live dia untuk bantu host tersebut untuk sharekan. That's why dalam mana-mana rancangan live, tuan-tuan perempuan tengok mana-mana pula, Sifu Najib Basar Dok buat live pun dia suruh tuan-tuan perempuan tolong sharekan, saya buat live pun saya minta tolong tuan-tuan perempuan sharekan. Sebab apa? Sebab memang kita sebagai host, kita tak boleh nak sharekan banyak-banyak. Kalau kita sharekan banyak-banyak, dikhuatiri perkara tersebut akan menyebabkan kita kena ban. Tak percaya, cuba buat. Kalau katalah tuan-tuan perempuan buat satu-satu posting, dalam masa yang sama tuan-tuan perempuan gunakan button share tu untuk sharekan kepada banyak tempat, katalah mungkin sampai berbelas-belas ke berpuluh-puluh tempat yang group, community dan sebagainya, community kajang lah, business online lah, macam-macam community ada kan. So kebarangkalian untuk account tuan-tuan perempuan kena ban tu memang besar. Sebab tu kita tak boleh nak sharekan sendiri sebagai host. Kita minta tolong rakan-rakan yang tengok rancangan live ni untuk tolong saya sharekan. Okay, itu antara perkara yang kenapa alasannya kenapa saya minta bantuan untuk rakan-rakan semua, sahabat-sahabat, untuk bantu saya untuk sharekan lah. Sebab saya tak boleh buat macam tu. Kalau saya buat nanti saya kena ban. Okay, alright. Okay, so kita teruskan dengan slide ni. Okay, saya nak bagi disclaimer lah kat sini. Saya bukannya pakar FB Ads. Okay, saya dah terus terang saya cakap, saya bukan pakar FB Ads. Bukan saya cari makan untuk mengajar tuan-tuan perempuan semua cara nak buat FB Ads yang betul. Okay, itu bukannya kepakaran saya. Okay, apa yang saya cuba sampaikan melalui rancangan live ni adalah sekadar perkongsian saya. Saya cuma nak berkongsikan secara ikhlas, berdasarkan pengalaman apa yang saya pernah lalui dan berdasarkan pembacaan yang saya dah buat lah. Okey, jadi awal-awal saya dah bagi disclaimer kat situ. Okey. Ini kan ada yang menyalahkan saya pula. Inilah Coach Aizat lah duk ajar cerita benda macam ni apa semua. Okey. So, sebenarnya awal-awal saya dah bagi disclaimer, saya bukannya pakar FBX. Kalau tuan-tuan perempuan nak belajar selok-belok yang betul-betul orang kata apa boleh membantu yang tepat apa semua tu, mungkin tuan-tuan perempuan perlu ikuti kelas daripada pakar-pakar FBX yang ada di luar sana lah. Okay, macam saya sendiri pun saya belajar daripada Sifu Najib, saya belajar daripada Sifu Jamal, macam lah. So macam-macam
apa ni kelas-kelas apa online marketing yang saya masuk, sama ada secara maya ataupun secara berdepan, dan saya rasakan apa tu, bila kita nak apa ni buat sesuatu, kita mesti ada guru. Nak buat sesuatu, kita mesti ada guru, dan kita kena cari guru yang betul. Guru yang dah berjaya, dan guru dah berjaya tu dia dah melatih ramai lagi orang untuk berjaya macam dia. Itu sebenarnya yang saya apa tu buatlah. Jadi untuk pagi ni, awal-awal saya bagi disclaimer dulu, saya bukannya pakar dalam bidang apa ni FB marketing, cuma saya nak apa ni sharekan, nak kongsikan kepada tuan-tuan semua apa yang saya dah buat, dan saya rasa benda tu sangat-sangat membantu saya lah. Dan apa yang saya buat tu sebenarnya berdasarkan kepada apa yang saya dah belajar daripada sifu-sifu yang saya sebutkan tadi tu. Dan perkara ni sebenarnya kalau saya tak sampaikan, saya rasa sangat-sangat orang kata apa, membazir lah, sebab saya dah ada satu ilmu, dan bila dah dapat ilmu tu, saya perlu sampaikan kepada orang lain supaya ilmu tu akan berterusan, insyaAllah. Okay, alright, so ni disclaimer saya lah, so harap tuan-tuan perempuan faham lah di situ. Okay, so kalau kita tengok Sifu FBX punya apa ni Facebook, okay, ni kalau kita tengok, nak tahu orang yang ajar online marketing tu dia bagus ataupun tidak, dia dah berjaya ataupun tidak, kita tengok kepada jumlah orang yang like dan juga follow dia. Okay, so kalau tengok Sifu FBX, dia punya followers lebih kurang dalam 620,000. Sorry, 623,000 ni adalah orang yang like dia, dan followers dia lebih kurang dalam 643,000 lah. Okay, so ini antara page FB ataupun apa account apa ni fanpage yang tuan-tuan perempuan boleh follow dan boleh belajar berkenaan dengan Facebook marketing. Okay, so kalau tengok Sifu FB Ads ini, posting yang dia buat lama dulu pada 30 November 2015, tahun 2015 lagi dia dah cakap tentang like marketing. Okay, so like marketing ni lah yang saya kata macam mana cara nak buat marketing untuk tarik followers. Untuk tarik followers. Okay, jadi Sifu FBS ada bagi tahu langkah yang apa tu perlu diambil oleh mereka yang nak orang kata apa buat online marketing ni, adalah salah satunya adalah like marketing. Okay, so kita tak boleh tidak, memang kita perlu buat like marketing ni untuk pull, untuk tarik followers, untuk tarik orang untuk like page kita. Okay, so macam mana caranya nanti kita akan kongsikan sekejap lagi. Okay, ni saya just nak bagi tahu lah, saya just nak bagi tahu kenapa pentingnya, pentingnya untuk tarik followers, untuk tarik likes ke page kita, untuk orang like page kita. Okay, okay, seterusnya, okay, ni semua orang dah nampak sepanjang jalan highway daripada, kalau saya daripada Johor nak pergi ke KL tu, sepanjang jalan tu ada nampak muka dia, Najib Asadok. So ini pun salah seorang daripada guru saya, so saya banyak juga belajar daripada dia. Saya belajar daripada dia kebanyakannya, okay, saya ada attend lah program dia, seminar yang dianjurkan dan sebagainya, dan dalam masa yang sama saya pun ada follow apa tu fanpage dia, dan banyak mendapat manfaat daripada perkongsian dia. Pagi-pagi dia bagi kata apa input, kadang-kadang dia bagi motivasi, dia bagi tazkirah dan sebagainya. So sepanjang tempoh PKP ni, kelas dia memang saya tengok apa ni, hampir memang setiap hari ada, setiap hari kadang-kadang sampai 2-3 kali satu hari tu. So saya syorkan juga tuan-tuan perempuan untuk follow. Macam Tuan Najib pun, dia punya followers lebih kurang dalam 800,000 lebih, dia punya like pun dah 700,000 lebih. Okay, dan berdasarkan pada penceritaan dia, berdasarkan pada pengalaman dia, apa yang dia ceritakan tu, saya rasa okay, apa yang saya akan sampaikan kepada tuan-tuan perempuan semua ni adalah berdasarkan kepada apa yang saya belajar daripada beliau jugalah. So konsisten buat like marketing. Okay, ni pun dia buat posting ni pun tahun 2017, dah lama dah. Sebab tu yang saya kata tadi, sebenarnya mana-mana sifu FB pun, FB marketer, bila dia nak buat apa tu, nak bagi penerangan tentang betapa pentingnya nak tarik followers masuk ke page kita, memang dia daripada mana-mana kelas yang saya pergi, ini antara perkara utama yang awal-awal yang diceritakan dulu. Buat fanpage, dah buat fanpage kena tarik followers, tarik like untuk apa ni follow page kita, untuk bagi orang kenal kita, untuk bagi orang tahu siapa kita. Kalau misalnya kita buat fanpage tapi dalam masa yang sama kita tak mulakan dengan langkah yang awal ni, untuk tarik fans apa ni masuk ke page kita, memang akan jahanam lah apa ni, page kita tu memang akan apa ni jadi krik-krik sampai bila-bila, tak ada orang yang like, tak ada orang yang follow, dan end up kita dah buat benda tu, kita rasa benda tu membazir dan kita dah malas dah nak teruskan. Okay,
Right? So itu yang saya apa ni ingin sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua pada pagi ni lah. Okay? So saya nampak nama Anggun kat situ. Terima kasih Faizah pun dah join. Terima kasih semua eh. Okay, siapa yang dah join ni minta tolong tolong sharekan eh. Tolong sharekan kepada rakan-rakan yang lain. Okay, alright. So berbalik kepada teknik untuk buat light marketing. Okay? Saya percaya mungkin sahabat-sahabat di luar sana dah banyak dengar tentang perkara ni. Okay? Tapi kebanyakan daripada kita, mungkin kita rasa macam, okay, kita dah buat dah. Kita dah buat dah apa yang disyorkan. Tapi resultnya belum dapat. Resultnya belum sampai lagi. Okay, so hari ni kalau boleh, saya nak tune balik. Nak tune balik mindset tuan-tuan perempuan semua untuk buat apa yang saya dah buat dan dalam masa yang sama, apa yang saya dah pernah belajar sebelum ni. Okay, untuk buat light marketing. Untuk buat light marketing, tidak boleh tidak tuan-tuan perempuan perlu gunakan FB Ads. Perlu gunakan FB Ads. Okay, kalau tak gunakan FB Ads, setakat nak buat posting yang engaging, setakat nak buat gambar-gambar yang menarik, setakat nak buat live, FB live macam ni setiap hari, mungkin result dia tu ada tapi lambat. Lambat. Jadi macam mana nak cepatkan? Okay, ada setengah orang nak cepat dia beli account yang dah memang ada followers ataupun dah ada likers dalam tu. Especially those yang buat Instagram, betul tak? Siapa yang pernah buat macam tu, cuba cakap kat sini. Cuba mengaku. Sebab apa saya tanya macam tu? Sebab saya pun pernah buat. Saya pun pernah buat dulu. Tapi bukan untuk bisnes yang saya buat sekarang ni lah. Bukan untuk hartanah dan anda. Saya pernah beli account Instagram yang dah ada followers. Untuk memastikan yang orang nampak saya ni ramai followers. Itu untuk buat bisnes online lain sebelum ni lah. Sebelum saya buat apa ni hartanah dan anda ni, saya ada buat berbagai-bagai bisnes online. Di samping saya menjalankan apa tu amalan guaman sebagai seorang peguam hartanah tu, saya memang jenis macam tu. Saya suka explore benda-benda baru. Jadi saya ada buat beberapa apa tu bisnes secara online, dan saya apa tu gunakan. Saya gunakan apa tu cara mudah, iaitu saya beli akaun Instagram yang dah ada followers. Okey, dan okey, nanti saya akan ceritakan result dia macam mana. Okey, cuma sekarang ni saya nak recall baliklah nak bagi apa ni nak tunjukkan yang sebenarnya saya dengan tuan-tuan puan-puan lebih kurang sama je. Saya dengan tuan-tuan puan-puan sebenarnya, kalau katalah saya apa ni tak ceritakan benda ni, mungkin tuan-tuan rasa macam coach ni mungkin dia tak pernah buat kot benda ni kan. Tapi sekarang ni saya nak beritahu. Sebenarnya saya pun pernah alami perkara yang sama. Okey, siapa yang kat sini yang buat apa ni FB page, dalam masa yang sama dia invite dia invite rakan-rakan dia tekan button invite tu untuk tarik kawan-kawan yang dalam friend list dia tu untuk bantu like page dia. Siapa pernah kat sini? Kalau pernah cuba mengaku. Okey, Tuan Zul, okey, terima kasih. Waalaikumsalam. Okey. So siapa yang pernah buat macam tu? Buat fan page, buat fan page, benda pertama yang dia buat adalah invite orang lain. Invite rakan-rakan friend list dia dalam Facebook account dia untuk like apa ni fan page dia. Baik mengaku kat sini. Ada tak? Dia tipu lah, tak ada. Cuba mengaku. Mesti ada ni kan. Dah buat fan page, tak ada orang yang ni, lepas tu kita pun apa ni invite lah kawan-kawan rakan-rakan lain untuk apa ni bantu like kita punya page. Pernah, Faizah dah mengaku. Okay, jangan risau, saya sendiri pun buat macam tu. Saya pun buat macam tu. So bukan tuan-tuan perempuan je. Siapa lagi nak mengaku kat sini? Masukkan nama kat situ. Tulis pernah. Pernah buat. Pernah buat. So siapa-siapa yang pernah buat, baik mengaku. Alamak, alam rumah orang sebelah ni. Okay, dah diam dah. Okay. So perkara tu pun saya pernah buat juga. Saya pernah beli akaun Instagram orang yang dah ada followers kat situ. Saya pernah apa tu tekan button invite orang untuk tarik orang like page saya. Semua tu saya mengaku saya pernah buat. Okay. Tapi dalam masa yang sama, adakah itu teknik yang betul? Adakah itu teknik yang sangat-sangat berkesan untuk membantu you all nak tarik followers ataupun tarik fans ke apa ni page you all? Okay, sebenarnya ada teknik yang lebih berkesan dan yang sebenarnya patut apa ni kita explore dan kita buat. Bukan setakat bila dah buat fan page tu kita tarik invite orang yang kita ada dalam friend list kita untuk like page kita. Okay, ada teknik-teknik dia lah yang kita perlu buat lah. So semua pernah buat, saya pernah buat macam tu. Semua orang mengaku kan, betul?
Si ramai dah pernah buat macam tu kan, eh? Ramai, mesti ramai punya kan, eh? Confirm pernah buat once dah start up page property sendiri kot, kan? Okay, so teknik tu sebenarnya boleh buat. Boleh buat, bukan saya kata tak boleh buat langsung, tapi agak slow lah, eh. Dia akan menyebabkan kita akan rasa macam, eh, aku ni friend list aku ada dah maksimum dah 4,000 lebih, tapi yang aku invite ni baru ada berapa ketul je, mungkin dalam 200-300 orang je yang dah pergi ke apa tu, jadi apa tu, likers untuk fanpage yang kita buat kan, eh. Dan dalam masa yang sama mulalah kita rasa ada perception dekat situ, yang perception rasa, oh, rupanya kawan-kawan aku ni tak boleh pakai ni, eh, orang yang poser je semua ni, jadi friend dengan aku ni semua poser je, memenuhkan aku punya friend list je, aku invite tak pernah like pun kan. So aku buat apa-apa benda yang aku buat dalam apa ni page aku ni, tak ada orang yang komen pun kan, semua bazir lah apa ni kan. So menyesal pula aku friend dengan diorang ni kan. Mulalah dah rasa ada bad perception kat situ, betul tak kan. So sebenarnya hakikatnya, okay, kita bila nak buat like marketing ni, bila kita nak tarik followers ni, kita kena tarik followers yang betul-betul genuine, yang suka page kita. Eh, kita kena tarik orang yang betul-betul genuine nak suka page kita, nak follow page kita. Bukannya kita nak tarik poser-poser yang konon-konon, eh, konon-konon nak suka page kita ni. Eh, invite friend, okay. Contohlah, macam saya dulu, eh, katalah dulu saya buat perniagaan online. Okay, saya ceritalah, dulu saya buat perniagaan online ni ada kena-mengena dengan apa tu, kata apa, apa, barang-barang wanita. Itu yang kelakar tu, eh. Saya lelaki tapi saya jual barang-barang wanita. Saya tak nak ceritalah in detail barang tu apa. Mungkin boleh search, boleh scroll balik saya punya past-past history, tengok apa Facebook history saya yang lama-lama tu, mungkin tu perempuan akan ternampak benda tu, eh. So barang-barang wanita ni yang saya jual ni, eh, dulu ceritanya lah, eh, ceritanya dulu, okay, masa saya mula-mula nak belajar online marketing ni, sebabkan saya buat online apa ni business tu lah. Okay, masa tu saya tak cerita lagi pasal hartanah sebagainya. Fokus saya tu terarah lebih kepada online marketing untuk produk yang saya buat tu. Okay, pada masa tu lah bertitik tolak saya berminat untuk belajar cara online marketing. Okay, sebelum tu memang saya tak tahu langsung, eh, pasal ABS. Ini tahun yang berlaku ni tahun 2017, eh, lebih kurang dalam 3 tahun lepas. Okay, saya masuk kelas, saya belajar cara nak buat macam mana apa semua kan. Okay, so bila saya belajar dengan Sifu Najib, pada masa tu saya pergi RPM, eh, Rocket Pemasaran Momentum, eh, dia punya kelas tu. Okay, so bila dah masuk kelas dia tu, dia ajar, okay, sebenarnya awak bila dah buat apa ni, Facebook page, eh, dah buat fan page, benda pertama yang awak kena buat adalah untuk tarik like dulu. Tak guna kalau awak ada fan page tapi tak ada orang yang like page awak. Eh, nama fan page tapi ada mungkin dalam 200-300 saja, eh, followers yang follow awak. Tak guna kalau macam tu. Jadi, eh, Sifu mengesyorkan kepada semua peserta untuk buat teknik tarik like dulu. Okay, so bila nak tarik like sebenarnya, eh, dia perlukan kita punya disiplin, eh, dan dalam masa yang sama kita perlu apa tu, rajin lah. Okay, sebelum kita buat teknik tarik like, okay, kejap lagi saya akan sharekan, eh, macam mana teknik tarik like tu. Okay, sebelum kita buat teknik tarik like, okay, first sekali benda yang kita kena buat adalah kita kena betulkan dulu page kita, eh, betulkan page kita. Okay, katalah tuan-tuan perempuan sekarang ni buat fan page, eh, buat fan page, tapi dalam masa yang sama fan page tu, katalah sekarang ni rakan-rakan perunding hartanah kebanyakannya dia buat fanpage, dia letak gambar logo, eh, logo yang apa ni, display picture tu, eh, sebagai kita punya kata apa, DP lah, kita panggil DP, eh, display picture tu kita letak gambar rumah, eh. Okay, percaya tak, eh, cuba tengok balik, eh, tuan-tuan perempuan punya fanpage tu, eh, display picture yang nak menggambarkan siapa kita tu, kita letak gambar rumah. Kita jarang-jarang sekali letakkan gambar diri kita. Eh, gambar diri kita. Okay? Paling-paling tidak pun, eh, kita, eh, kena buat display picture tu logo untuk apa ni, kita punya branding tu. Okay, macam saya, Hartanah dan Anda, eh, saya tak letak gambar muka saya kat situ. Eh, tapi saya letakkan logo Hartanah dan Anda di situ. Okay, paling-paling tidak kita buat logo, eh, logo untuk kita letakkan di display picture untuk kita kenalkan siapa, eh, branding diri kita kat situlah. Okay, itu yang pertama. Kalau tak buat lagi, eh, sila balik nanti betulkan. Okay, kalau katalah tuan-tuan perempuan sekarang ni cerita pasal hartanah, eh, buat fanpage untuk hartanah, eh, nampak kat situ gambar rumah yang tuan-tuan perempuan letak, sila tukar gambar tersebut. Eh, sebaik-baiknya letak gambar muka kita sendiri ataupun gambar kita yang paling handsome, yang paling versatile, yang paling stylo sekali, kita letakkan di situ, ataupun kita create lah logo, eh, logo untuk menggambarkan siapa kita, eh, sebagai branding.
Okey, itu yang pertama. Okey. Yang kedua, cover area. Cover area ni biasanya kalau misalnya kita tengok, okey, macam saya kalau masuk page catatan dana anda, cover area saya tu saya akan letakkan video dekat atas tu kan. Yang nampak video saya tengah buat strategi tarik lead seminar apa ni hartanah tu. Okey, itu cover area. Dan yang kebanyakan cover area ni tuan-tuan puan-puan ni sangat-sangat pemalas. Minta maaf saya cakap sangat-sangat pemalas, di mana tuan-tuan puan-puan Google je. Google, cari je gambar Google apa semua ni, letaklah, ataupun letaklah gambar rumah, gambar property yang cantik sikit tu, letakkan kat situ. Sebenarnya salah. Kat situlah sebenarnya cover area ni tuan-tuan puan-puan kena letakkan description ataupun menggambarkan siapa diri tuan-tuan puan-puan ni. Katalah perunding hartanah profesional kan, apa semua kan. So buatlah satu video, buat satu video menggambarkan aktiviti tuan-tuan puan-puan sebagai seorang perunding hartanah. Buat tengah buat viewing ke, tengah buat inspection ke, so video tu tak payah panjang, mungkin duration dia dalam 30 saat cukup lah. Just nak menggambarkan siapa diri kita. Okey, kalau rasa segan nak buat video, segan apa semua kan, okey, buat satu poster, ambil lah inisiatif buat poster yang cantik. Bukannya main tempel ambil gambar kat Google main letak je kat situ. Kena ambil satu poster yang kita kena buat satu poster, letaklah gambar kita. Ataupun kalau kita ada team, katalah tuan-tuan puan-puan sebagai satu agensi hartanah ada team. Okey, letaklah gambar poster yang apa ni kita buat pakai Photoshop dan sebagainya tu, nampak cun sikitlah kan. So cover area tu penting sebenarnya. Dua perkara ni, display picture dengan cover area. Dua-dua perkara ni kalau dua-dua ni dah fail, memang akan fail lah page tu. Percayalah cakap saya. Sebab apa? Bila kita nak buat like marketing, nak buat like marketing, sebenarnya kita nak tarik orang untuk like page kita. Kalau muka depan page kita tu dah tak semenggah, orang kata tengok pun dah menyampah, tengok pun orang kata macam apa benda dia ni kan, nak suruh aku like page dia tapi page dia macam ni kan. So cuba bayangkan kalau misalnya kata tuan-tuan perempuan sendiri, ada orang yang invite tuan-tuan perempuan, invite untuk like page dia, tapi bila masuk je page dia, tengok alah page dia ni apa ni kan. Dah letak gambar display picture tu pun gambar rumah. Gambar rumah ni pun aku tengok macam pernah nampak je kat Google kan. Lepas tu yang dia punya cover area atas tu pun macam pernah nampak je, dia silok daripada orang lain kan. So macam mana orang nak like page kita? Macam mana orang nak follow page kita? Kat situ lagi dia dah rasa macam alah dia ni tak ada guna lah. Walaupun dia nak tengok lagi isi kat bawah, apa yang kita postkan kat bawah tu kan. Okay, so tu yang tuan-tuan perempuan kena betulkan dulu. Okay, so setakat ni faham ke faham apa yang saya terangkan? Kalau faham, tolong tulis faham di situ. Minta tolong tulis faham di situ. Ataupun apa yang saya terangkan ni dah mula rasa panas dah. Coach Azad ni perdi aku ni. Belum apa-apa lagi dah kena tembak pagi-pagi ni. Tak guna punya coach kan. So minta maaf lah, memang saya saja nak bagi panas ni, saya saja nak bagi panas ni, sebab saya nak ajar. Bila saya nak ajar, saya nak terangkan benda ni. Sebab tu awal-awal lagi saya dah cerita dah, saya dah bagi disclaimer kat situ. Saya bukannya pakar ABS, saya tak pakar pun buat ABS ni, tapi saya bercakap ni berdasarkan pengalaman saya sendiri, dan apa yang saya syorkan ni berdasarkan pada apa yang saya dengar daripada cikgu-cikgu yang mengajar saya lah. Okay, so kalau kata saya ada terguris hati ke, saya macam membahan tuan-tuan perempuan ke, saya minta maaf lah. Awal-awal saya dah beritahu saya minta maaf kat situ, sebab saya nak membetulkan apa yang mungkin tuan-tuan perempuan ada terbuat silap kat situ. Okay, alright. So faham ke tak? Faham ke faham apa yang saya terangkan? Faham tuan, ilmu yang bermanfaat. Okay, alhamdulillah. Okay, yang lain okay. So Tuan Razman dah bagi komen kat situ, faham. Okay, so siapa-siapa yang mungkin apa tu agak terasa hati dengan apa yang saya sampaikan tadi, saya minta maaf, saya minta maaf banyak-banyak. Okay, tu cover area, cover area dengan display picture, untuk front page. Okay, lepas tu kita punya ruangan yang kita letakkan siapa diri kita, kita describe, description of what we are currently doing, the page is all about. So description tu pun kenalah buat, karanglah ayat-ayat kat situ yang memang cantik, yang memang sedap dibaca. So bila display picture dah cun, gambar cover area pun dah cun, ada video dan sebagainya, tapi about tu, dekat bahagian about tu pun dah krik-krik dah, tak tahu nak tulis apa, tulis je benda yang ni kan, nak karang ayat pun tak ada idea, main tulis je, ataupun kita biarkan kosong je benda tu pun tak betul juga. So kena betulkan display picture, cover area dan juga kita punya about.
tentang page kita tu, apa yang kita nak terangkan kat situ. Okay, sebab ini first impression. First impression, bila orang tengok je page kita, dia dah rasa macam, oh, page ni memang best. Page ni memang best, page ni memang lain daripada yang lain. Dan itu yang menyebabkan orang akan mula follow kita dan like kita. Okay, so buat perkara yang pertama tadi tu dulu. Betulkan mana yang silap. Okay, perkara yang kedua, apa yang saya panggil, tolong meriahkan page anda. Tolong meriahkan page anda. Macam mana nak meriahkan page? Okay, macam mana nak meriahkan page? Pastikan page anda ni dah pun memulakan langkah-langkah untuk memberi maklumat, membuat posting-posting yang bermanfaat kepada umum. Okay, so katalah sekarang ni tuan-tuan perempuan dah buat dah tadi, saya dah minta betulkan display picture, dah betulkan, dah minta buat cover area yang baru, dah buat, about tu pun dah buat. Okay, so pengisian kat bahagian bawah tu jangan biar kosong. Fan page mestilah ada isi. Jadi setiap kali kita buat posting tu, pastikan posting-posting yang kita buat tu adalah posting-posting yang boleh memberi manfaat kepada pembaca-pembaca yang di luar sana. Kalau kita dah tak ada idea langsung, tak ada idea langsung, kita main share. Ambil je page Faizul Rizwan, ambil je page Ahyat Isak, ambil je page Hartan Dan Anda sebagai contoh lah. Saya tahu page saya ni tak ada orang yang share pun, tak apa. Tapi itulah, just kita kadang-kadang kita rasa tak ada idea apa benda nak tulis ni kan. Okay, so ambil share, ambil share, ambil share. Itu je, daripada mula sampai habis itu je. Sebenarnya itu langkah yang tak betul. Itu langkah yang tak betul. Kita kena buat posting original kita sendiri. Nak tak nak, suka ataupun tidak, kita kena buat posting original kita sendiri. Biarlah posting original kita tu baca macam kelakar, bahasanya tunggang-langgang, at least benda tu datang daripada hati kita sendiri. Kalau kita nak share daripada page orang, bukan tak boleh, boleh, tapi sekali-sekala tu tak apalah. Jangan tiap-tiap hari duduk tepek-tepek ambil share, ambil share tiap-tiap hari. Bila orang buka page kita, cover dah cunah, gambar display dah cunah kan, about tu dah cunah, tengok kat bawah tu, Mamat ni macam tak ada kerja lain aje, duk postkan apa, sharekan si apa gila tanah punya apa post yang apa tu, mungkin yang dia tak asup dengan Ahyat Isak, dia duk postkan Ahyat Isak punya apa tu posting kan, dia sharekan benda-benda yang sama. So itu tak baik. Sebab kita bila kita buat page ni, originality, branding ni sebenarnya dia nak tengok originality kita, originalnya kita punya page tu. Bukannya kita main ambil orang punya posting dan kita sharekan. Sekali-sekala tak apa. Sekurang-kurangnya mungkin lah, sekali-sekala saya katakan mungkin dalam seminggu tu dua kali lah. Tak adalah setiap hari duk belasah, duk sharekan orang punya posting setiap hari. Okay, so kena faham lah kat situ. Kena ada originality. Datang idea tu daripada diri sendiri, bukan setakat kita menempel ataupun copy paste daripada orang lain ataupun share directly daripada orang lain. Okay, tu yang pertama lah. Okay, seterusnya, yang kedua, okay, satu lagi, originality ni, okay, jangan sekali-kali kita melanggar etika ataupun kita membuat sesuatu, posting tu, dan kita mengkreditkan benda tu kepada diri kita sendiri. Kalau kita ambil benda tu daripada orang lain, benda ni pun pantang. Sepatutnya, kalau katalah kita buat satu-satu posting, tadi, okay, coach, tak ada idea lah, kering lah coach, nak cerita apa ni, tak tahu ni. Okay, so kita masuk page orang lain, kita masuk blog orang lain ke, kita copy daripada blog dia, copy daripada blog dia, lepas tu pop, kita masukkan, kita tak kreditkan balik apa yang kita copy tu kepada original poster, original posting yang dah dibuat oleh orang tadi tu, oleh penulis tadi tu. Benda tu pun sebenarnya tak beretika. Kalau kita buat, mengaku je lah, mengaku je benda tu, okay, terima kasih, kredit kepada, okay, posting kepada siapa. Okay, contoh macam saya, kadang-kadang saya ambil posting daripada apa ni, orang lain, macam Tuan MK, Muhammad Khairul, saya ambil posting daripada dia, saya sharekan. Okay, itu kadang-kadang lah, kadang-kadang saya buat macam tu. Okay, kadang-kadang saya ambil daripada Dr. apa, Azizul Azli, so ambil daripada page dia, saya masukkan dalam saya punya ni, tapi saya buat kredit kepada dia, kredit balik kepada dia. Okay, itu etika sebenarnya, etika dalam kita buat posting dalam Facebook. Okay, dan sebaik-baiknya kita buat macam tu. Sebab kalau katalah kita buat tu, macam kita claim benda tu original kita punya, bila orang yang baca tu, dia tengok, Mamat ni dia tak tulis pun kredit kepada orang ni, sebab aku pernah baca artikel ni, Dr. Azizul yang tulis dulu kan, tapi dia tulis kat situ, dia nampak macam konon-kononnya dia yang tuliskan benda tu kan, so tak baik lah. Tak baik lah macam tu. Jadi orang akan fikir, perception dia, dia ni nak tulis macam bagus, nak tulis macam benda tu dia punya sendiri, padahal dia copy, dia pala giat daripada orang lain punya kan. So kalau kita ambil daripada orang lain, etikanya adalah kreditkan balik apa yang kita tulis tu kepada orang yang original, apa ni, penulis lah.
Itu etika yang baik. Okay, alright. So meriahkan page, itu langkah yang kedua. Yang pertama tadi dah betulkan display picture, dah betulkan cover area, dah masukkan kita punya info kat about tu. Seterusnya kita kena buat kita punya apa ni, page tu jadi meriah. So kena masukkan lah, benda-benda yang berilmiah, benda-benda yang mendatangkan manfaat, untuk apa ni, bila orang masuk je page kita, sebelum dia tekan button like tu, dia dah nampak dah sebenarnya. Dia dah nampak dah page ni boleh memberi manfaat kepada dia. Okay, itu salah satu cara macam mana kita nak tarik followers. Okay, apa ni Cik Zul kata ni, faham dah dan kena hidung sendiri, nasib dah buat page baru. Okay. Terima kasih, minta maaf Cik Zul, gurau je tadi tu, jangan marah pula. Okay, so seterusnya, okay, ini teknik yang saya dah buat untuk tarik like. Okay, saya rasa lah mungkin rakan-rakan yang tengah mengikuti rancangan live ni pernah nampak iklan saya ni. Lalu lalang dekat wall masing-masing lah. Sebab inilah teknik yang kita panggil light marketing. Inilah teknik yang kita panggil sebagai light marketing. Okay, so kalau tengok iklan ni, tengok iklan ni. Okay, iklan yang sebelah kiri, saya cerita yang sebelah kiri dulu. Okay, ini iklan yang saya buat untuk tarik like. Okay, ini yang kita panggil like marketing tadi tu. So dalam iklan tu, kalau tuan-tuan tengok kat atas tu, nampak hartanah dan anda sponsored. Okay, bila tulis sponsored tu, maknanya iklan tu iklan berbayar. Saya kena keluarkan kos, saya kena bayar kepada FB untuk buat iklan ni. Okay. Oh, banyak yang kata Razman nak delete pula page ni. Tak apa, tengok balik, betulkan. Tak perlu delete pun tak apa. Just apa ni, teruskan page tu, betulkan je. Betulkan apa yang saya dah tegurkan tadi tu. Cuba tambah baik lah, tambah baik benda tu. Tak apa, tak terlambat. Bukannya saya nak suruh delete page yang ada sekarang. Sebab page yang ada sekarang tu mungkin dah ada followers. Melainkan kalau page yang ada sekarang ni baru ada mungkin tak sampai 100 orang yang follow tu, tak apalah, kalau nak buat page baru tu lebih baik lah kan. Tapi kalau misalkan kata dah ada followers, sayang pula dengan followers yang ada tu kan. So just ubah balik, betulkan balik Razman. Okay, so tengok iklan yang saya buat ni untuk light marketing. So ayat dekat situ, okay? Urusan jual beli hartanah yang sebelah kiri, urusan jual beli hartanah menjadi mudah setelah anda membaca buku ini. Tekan like untuk mendapatkannya secara percuma. Okay, itu ayat yang saya gunakan, caption yang saya gunakan dalam iklan untuk pull like, untuk tarik like. Okay, so kat bawah tu nampak hartanah dan anda. Okay, betul ada tekan apa ni, like kat situ kan. Jadi siapa-siapa yang nampak iklan ni, dia akan, bila dia nak dapatkan e-book saya tu secara percuma, dia akan tekan like kat situ. Okay, so iklan ni saya dah jalankan. Okay, kempen yang untuk pertama, masa saya mula-mula keluarkan e-book dulu. Okay, kempen ni saya jalankan ikut masa. Dia ada, masa dia lebih kurang satu bulan lah. Dia panggil dia punya, kempen period. Kempen period tu kita buat satu bulan. Jadi untuk yang e-book ni saya buat dalam bulan 2 hari tu. Dalam bulan 2 sampai bulan 3 lah lebih kurang. Itu kempen untuk tarik like. Dengan menggunakan e-book saya. Okay, alright. Yang sebelah kanan ni, okay, tips harian kami bakal membantu urusan jual beli hartanah anda menjadi mudah. Tekan like untuk dapatkannya secara percuma. Okay, so yang ni tengah berjalan sekarang. Okay, so mungkin ada di kalangan tuan-tuan perempuan yang like page saya setelah tengok iklan ni. Setelah tengok iklan ni, lalu lalang kat wall tuan-tuan perempuan semua. Okay, so iklan ni tengah berjalan sekarang ni, dan saya gunakan video lah. Okay, yang sebelah kiri ni saya gunakan gambar saja, gambar saja. Yang sebelah kanan tu saya gunakan video. Yang saya gunakan video, saya buatlah video tu untuk apa ni, nampakkan dia punya iklan tu lebih menarik lah. Okay, itu teknik yang saya gunakan untuk buat like. Maknanya untuk like marketing, tuan-tuan perempuan kena faham ayat yang tuan-tuan perempuan gunakan tu cukup sekadar untuk memberi wow factor ataupun nak pegang emosi orang yang menengok iklan tu. Okay, so macam mana cara nak buat wow factor, macam mana cara nak menarik perhatian orang. Okay, biasanya, okay, untuk hartanah ni, mungkin tuan-tuan perempuan kena katalah kita nak ceritakan pasal pitch tuan-tuan perempuan sebagai seorang perunding hartanah kan. Okay, so ayat biasa yang saya tengok lah, kebanyakan kata apa orang buat kat situ. Okay, anda nak jual rumah tapi tak tahu berapa harga, like kami untuk kami bantu anda. Itu antara yang biasa orang guna lah kan. Okay, ataupun anda nak jual rumah tapi
anda cuba nak jual rumah tapi tak ada pembeli yang berminat, kami ada database lengkap yang boleh membantu anda. Itu sebagai contoh. Okay, like page kami sekarang. Okay, so itu antara apa ni ayat-ayat yang digunakan untuk like marketing. Sebab dia, okay, nampak tak eh, tekan like, eh, tekan like yang saya tulis, tekan like untuk dapatkan secara percuma, tekan like untuk dapatkan secara percuma. Okay, itu sebenarnya yang kita panggil CTA, eh, call to action. Eh, dalam iklan like untuk like marketing, kita kena pastikan kena ada CTA ataupun call to action untuk orang tu suruh apa ni, orang tu yang tengok iklan tu suruh dia like. Ha, kalau kita buat iklan like untuk pull like, tapi dalam masa yang sama kita tak buat CTA yang call to action untuk diorang like tu, tak guna. Eh, tak guna. So iklan tu memang akan ke laut lah. Okay, so pastikan, okay, kalau boleh lah, kalau boleh buat ayat tu dalam 3 baris tu saja. Eh, tak payah buat panjang-panjang. Sebab apa? Bila tuan-tuan perempuan buat panjang, eh, nanti tulisan yang panjang tu yang hujung tu dah tak nampak lah. Ha, dia akan nampak yang first 3 lines tu saja, yang bawah-bawah tu dah tak nampak. Eh, so bila orang tu nak tengok, dia kena tekan, dia kena tekan kat situ baru nampak yang bawah tu. Okay, tapi untuk light marketing biasanya memang kita buat ayat tu ringkas, ayat tu memang padat. Eh, kita buat yang sesimpel yang boleh dalam 3 baris tu, kita kena pastikan eh, yang hujung tu mesti ada tekan like untuk dapatkan syurga-syurga ke, tekan like untuk saya bantu anda ke, ha, tu mesti ada. Eh, tu kita panggil call to action lah. Okay, so itu untuk pastikan kita punya iklan light marketing tu eh, dalam landasan yang betul eh, untuk menarik like eh, saya boleh mana yang boleh lah eh. Okay. Okay, dalam kempen eh, saya cerita ni berdasarkan kepada nak tunjukkan satu-satu step macam mana cara nak buat light marketing ni, kita kena go through benda tu dalam insyaAllah kalau saya ada masa nanti saya akan buat slide dia. Dan saya akan kongsikan slide tersebut dalam saya punya apa tu, Telegram channel. Yang saya buat dalam bentuk PDF, saya akan kongsikan dalam Telegram channel, insyaAllah. Okay, so saya ambil masa sikit lah untuk tujuan tu. Eh, sebab nak buat tutorial tu memang panjang. Eh, memang panjang. So, untuk pagi ni, just nak bagi tahu tuan-tuan perempuan, okay, macam mana cara nak buat light marketing tu lah. Eh, dan siapa yang dah terbiasa gunakan FB Ads, eh, kempen yang dah biasa diorang gunakan tu, eh, jadi mungkin boleh kata apa, faham dengan apa yang saya cuba sampaikan. Tapi siapa-siapa yang baru, yang tak pernah buat kempen FB Ads, okay, insyaAllah lepas ni saya akan buat tutorial macam mana cara nak buat tu, dan saya akan sharekan dalam apa tu, Telegram channel saya, insyaAllah. Okay, alright. So ini yang tuan-tuan tengok ni adalah kempen. Kempen ni dia ada satu yang dipanggil audience. Okay, bab audience ni yang sebenarnya paling penting eh, dalam mana-mana FB Ads eh, selain daripada copywriting, selain daripada gambar yang kita gunakan tadi eh, selain daripada ayat yang kita gunakan tadi tu dalam iklan yang kita nak buat tu eh, adalah audience ni. Eh, audience selection ni penting. Kita nak select orang yang nak tengok iklan kita tu. Eh, siapa yang sebenarnya yang nampak iklan kita tu? Okay. Dan kalau tuan-tuan tengok kat sini eh, dia ada okay, man and woman, age berapa tahun. Okay. Ini pun kita kena pandai, kita kena tahu nak klasifikasikan, nak masukkan dalam iklan kita tu. Eh, okay, negeri. Okay, orang dekat mana? Kelantan, Melaka. Okay, ini saya punya iklan yang saya buat light marketing tadi tu lah. Eh, saya sasarkan hanya untuk negeri-negeri tertentu sahaja. Saya tak buat the whole Malaysia lah. Okay, dan language dia mesti Malay language. Okay, include. Okay, include ni maksud dia orang yang ada interest. Okay, orang yang ada interest. Nampak tak banyak saya letak ni eh? Sampai Ustaz Kazim Malias ada apa, Property Guru, Dr. Zaharuddin eh, Abdul Hadi Awang, TV Al-Hijrah, Peru 2, macam-macam saya letak kat sini. Okay, sebab apa? Interest ni, benda ni lah yang akan eh, Facebook ni dia ada robot tau. Dia ada robot. Robot Facebook ni dia akan check eh, siapa-siapa yang kita letakkan dalam senarai ni. Maksud dia, kalau orang tu like eh, orang tu like apa ni, Ustaz Kazim, orang tu like apa tu Saim Dabi, orang tu like Ustaz Ismail Kamus eh, semua tu bila orang tu like, dia akan nampak eh, automatik dia akan nampak iklan yang saya iklankan. Ha, faham tak eh? Itu tujuan kenapa kita buat audience ni eh? Audience selection tu kita include orang-orang yang kita rasakan eh, dia suka tengok iklan kita. So katalah macam property tadi eh, mudah.my eh, Property Guru, iProperty, semua tu adalah orang-orang yang nak tengok property, biasanya dia akan like page-page tadi tu kan. Eh, jadi kita masukkan dalam ruangan audience tu eh, untuk segregatekan, untuk pecahkan eh, supaya orang-orang yang tengok ni dia memang minat dalam bidang property. Tapi macam saya ambil extra mile sikit, saya pergi jauh sikit, saya letak benda-benda lain. Yang saya letak benda-benda lain juga eh, macam Imam Muda, Ashraf lah apa semua ni. Sebab saya target orang tu, mestilah orang tu Islam
orang Islam, kita nak tarik orang Melayu kan, mestilah orang tu Islam. Dan dalam masa yang sama, orang tu mestilah dia suka Ustaz Abid Liu, dia suka tengok Imam Muda Ashraf. Dia bagi saya, orang yang macam ni yang saya suka bila dia ni kan, selain daripada dia minat property, dia suka juga bidang-bidang keagamaan, info-info apa berkenaan dengan apa tu agama dan sebagainya lah. Sebab tu kalau tengok dalam saya punya apa ni targeting audience ni, memang dia agak narrow sikit lah, agak narrow sikit. Okay, lepas tu placement, placement kat sini, macam kita tengok tu kadang-kadang kalau kita nak mudah, biasanya kita letak dekat automatic placement. Automatic placement ni maksud dia bila kita letakkan kita punya iklan, dia akan keluar dekat apa ni, komputer pun dia akan keluar, dekat laptop ke, dekat apa ni PC pun dia akan keluar, dan juga dekat handphone pun dia akan keluar. Tapi macam apa tu kalau kita target hanya orang yang pegang handphone saja yang nampak iklan tu, dekat bahagian placement ni pun kita boleh pecahkan. So kita akan target hanya orang yang nampak dekat handphone saja. Okay, so perkara-perkara ni sebenarnya kita memang ada teknik dia lah, kita boleh belajar. Okay, so ni light marketing punya budget yang saya buat, campaign yang saya buat, budget dia. Okay, so macam yang saya beritahu tadi, iklan yang dah habis tu, iklan yang habis bulan Mac yang saya buat tu. Okay, so dapat lebih kurang 535 like, saya spend duit lebih kurang RM400. So budget saya untuk satu hari saya letak RM15. RM15 just untuk tarik like je. Untuk tarik like tu. Okay, so cost per page like ni, okay, iklan ni tak berapa cantik sangat lah sebab result dia tu tak berapa cun. Mahal juga, 81 sen untuk satu like saya dapat. Okay, macam saya beritahu tadi lah, ini trial and error. Okay, ni antara iklan saya buat ni untuk tarik like ni, apa tu, yang terawal lah yang saya buat untuk tarik like ni, yang terawal. Okay, so masa tu saya belajar. Okay, bila saya dah belajar, dah tahu teknik apa semua tu, saya buat benda tu. Okay, dan saya letakkan bajet RM15 satu hari selama satu bulan. Selama satu bulan, 2 Mac hingga 2 April. Okay, selama satu bulan saya dapat lebih kurang dalam 535 like. Okay, dan iklan yang kedua yang tengah berjalan sekarang ni, saya tak tamatkan lagi, masih lagi berjalan. Dari 3 April itu saya start sampailah ke hari ni. Okay, saya dapat lebih kurang 304 like. Okay, saya dah spend duit lebih kurang RM142. Okay, so ini yang kita kena bayar kepada FB lah sebab kita gunakan apa tu FB Ads kan. Okay, dan page like kat sini murah sikit. Kalau tadi tu 81 sen, yang ni saya dapat 47 sen untuk satu like. Untuk kos satu page like lah. Okay, kos tu varies. Dia bergantung pada efisien tak efisiennya kita punya iklan tu. Mungkin sebabkan yang iklan kedua tadi saya gunakan video, iklan pertama tu saya gunakan gambar. Jadi yang video ni mungkin dapat menarik perhatian lebih ramai orang untuk tengok lah kot. Sebab tu apa tu, kos itu lagi murah, lagi cost efficient, apa, cost efficient lah. Okay, itu berkenaan dengan page like lah. Okay, so teknik nak buat page like ni macam saya beritahu tadi, kalau nak cerita masa live ni memang panjang, kalau nak ajar satu-satu tu memang panjang. Jadi insyaAllah, doa-doakan saya ada kesempatan untuk bantu tuan-tuan perempuan semua untuk buat satu panduan, tutorial menggunakan FB Ads untuk tarik like tu. InsyaAllah saya akan bagi. Okay, yang macam ada mungkin setengah tuan-tuan perempuan nak tahu cara macam mana nak buat audience tadi, yang create audience, penghususan audience tu, nak target siapa, property guru punya followers apa semua tu kan. Okay, nanti pun saya akan sharekan dalam kita punya Telegram channel, InsyaAllah. Saya akan masukkan dia punya targeting audience tu. Kita akan letakkan sekali dalam Telegram channel. Okay, so apa tu, untuk hari ni untuk cerita tu memang bagi saya terlalu teknikal. Nanti mungkin ada yang tak berapa faham, nak terangkan benda tu susah. Jadi biar saya buat benda tu dalam bentuk PDF, jadi saya boleh sharekan kepada tuan-tuan perempuan. Tuan-tuan perempuan buka je PDF tu, boleh tengok balik benda yang saya dah apa ni sharekan dalam PDF tu lah, lagi mudah untuk tuan-tuan perempuan faham. Kalau rasa-rasa nak tanya apa semua, boleh WhatsApp saya ataupun boleh call saya, nak buat live marketing tu nanti. Okay, so satu lagi perkara yang saya nak showkan kepada tuan-tuan perempuan, okay. Selalunya bila kita buat sesuatu posting kita buat dalam kita punya apa ni page ataupun dalam kita punya apa Facebook apa tu account, kan ada satu button dipanggil boost post. Okay, so boost post ni saya nak bagi tahu, jangan sekali-kali tekan. Jangan sekali-kali tekan butang ni. Sipu saya Najib Asadok pun dah selalu marah orang, dalam course-course dia, dalam mana-mana seminar dia, dalam dia punya online tutorial dia, memang dia akan beritahu, okay, jangan sekali-kali tekan boost post ni. Ni butang puaka dia panggil. Butang puaka ni yang akan menjahanamkan, akan menyebabkan apa ni, tuan-tuan perempuan akan hilang duit di dalam Facebook ads. Ok,
Okay, jadi jangan buat perkara tersebut. Okay, so nak buat teknik dia memang kena belajar, kena masukkan satu persatu benda-benda yang kita nak kena tu. Jangan sekali-kali kita main ikut mudah, nak bagi benda tu cepat, kita main tekan je boost post tu. Jangan, so jangan sekali-kali tekan button boost post tersebut. Okay, alright. Okay, setakat ni ada apa-apa nak tanya? Faham ke faham? Boleh follow tak apa yang saya terangkan tadi? Kalau faham tulis faham, kalau tak faham tulis tak faham. Jadi saya boleh apa ni? Boleh apa ni? Repeat balik. Saya cuba nak ulang balik apa yang saya dah terangkan. Okay, sebab saya dah janji tadi, kita punya kelas ini 1 jam je. Ini dah pukul 11, saya bagi lebih kurang dalam 1 minit lagi. Untuk tuan-tuan, siapa yang ada soalan boleh tulis soalan. Boleh masukkan dalam ruangan komen tu. Coach, best option untuk light marketing guna reach, traffic atau engagement? Engagement, kena guna engagement. Okay, dekat bahagian FB Ads tu, bila tuan apa ni Rashid nak tekan, okay, tekan dekat engagement. Dekat engagement tu dia memang ada satu specific button tu untuk page like. So kena apa ni select yang page like punya button tu. So buat engagement page like. Okay, nanti tutorial tu insya-Allah doakan saya ada semangat kerajinan sikit untuk saya buat. Dia punya PDF slide saya akan buat satu-satu lah. Tunjukkan kat mana yang nak kena tekan, kat mana yang nak kena isikan. Okay, so buat dalam bentuk engagement. Alhamdulillah faham coach. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay, so saya harap siapa-siapa yang tak berapa faham tu, okay, mungkin ada kawan-kawan yang dah biasa buat ABS tu, boleh apa ni minta tolong kawan-kawan yang ni. Okay, kalau sekarang dalam tempoh PKP ni mungkin susah nak apa ni kan. Okay, kalau nak call saya boleh call saya, tapi tunggu sampai saya dah siapkan slide tu. Bagi saya masa sikit untuk saya siapkan slide tu, saya akan kongsikan dalam Telegram channel. Okay, siapa yang belum follow Telegram channel tu boleh apa ni masuk ni, Telegram channel saya ni, Coach Isaac, nanti dalam tu saya akan sharekan. Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Mana okay lagi coach buat LBS atau Insta Ads? Okay, dalam bidang hartanah, okay, kita macam ni lah, analogi ni macam ni lah, tuan-tuan, apa ni Muaz, okay, kita tengok, okay, dalam online marketing, siapa yang beranak dulu? Siapa yang beranak dulu? Yang beranak dulu FB, okay, Instagram tu kemudian. Instagram tu baru lagi mungkin dalam 2014, 2015 tu baru tengah, dia baru nak panas lah kan. Facebook dah seawal tu lagi, 2008 dah ada Facebook kan. Okay, so Facebook beranak dulu. Dan kita tengok, Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg owner Facebook. Dia dah beli Instagram. So sekarang ni Instagram tu under Facebook. Kan? Okay, kenapa Mark Zuckerberg beli Instagram? Sebab dia tak nak Instagram potong Facebook. Okay, dia tak nak Instagram potong Facebook. So dia nak masih lagi nak kekalkan dominan Facebook tu di situ. Okay, so sebab tu dia beli Instagram. So sekarang ni Instagram di bawah Facebook. Okay, dan kalau tanya sifu-sifu FB, kebanyakannya memang bukan sifu FB, sifu-sifu online marketing, kebanyakannya memang bagi tahu Facebook masih nombor satu. Untuk online marketing, social media marketing, Facebook masih nombor satu. Okay, diikuti dengan yang lain-lain lah, Instagram, YouTube dan sebagainya lah. Okay, tapi tak salah kalau tuan-tuan perempuan nak mulakan Instagram. Sebab apa? Bagi saya, nak bina branding ni, tuan-tuan perempuan kena ada di semua platform. Semua platform kena ada. Online marketing punya platform, apa-apa sebut aja online marketing punya platform, semua kena ada. Branding kita tu kena wujud di setiap platform yang ada. Macam saya sendiri, ya, tanda anda. Kenapa? Kalau saya dah tahu dah, saya dah belajar. Sifu dah ajar saya, kena buat FB marketing, itu yang paling utama. Okay, tapi dalam masa yang sama saya buat juga. Saya buat Instagram, saya buat YouTube, saya buat saya punya website. Twitter je saya tak ada. Saya tak reti nak guna Twitter. Nak guna Twitter tu macam saya rasa macam bosan pula kan. Okay. So itu perkara-perkara yang saya buat. Sebab apa? Saya faham bahawa branding tu penting. Kena bina branding. So nak bina branding tu kena ada, kita kena wujud di semua platform yang ada. Bila orang masuk Instagram, orang cari atanan anda, jumpa atanan anda. Bila orang masuk YouTube, orang cari atanan anda, jumpa atanan anda di situ. Okay? So maknanya setiap platform online yang ada, kita kena ada di situ. Tapi kita kena fikirkan, kita kena fokuskan yang mana satu yang kita nak pulun. So banyak sifu online marketing, dia kata awak kena pulun dekat Facebook. Instagram ni mungkin letak secondary lah. Kalau kita nak pulun untuk Instagram ni, tak sampai sebenarnya. Sebab pengguna Facebook lebih ramai daripada pengguna Instagram. Okay? Dan Instagram ni dia lebih popular di kalangan budak-budak baru nak up. Untuk budak-budak yang mungkin yang remaja-remaja, budak-budak yang mungkin umur 20-an. So yang orang tua ni banyak berkumpul dekat Facebook.
Jadi kita sebagai penghuni hartanah, kita nak target orang yang nak beli rumah kita, kan? So bila nak target orang yang nak beli rumah yang kita nak jual, mestilah kita target dekat tempat yang orang tua berkumpul. Bukan orang tua lah, orang yang dah dewasa berkumpul, rather than kita target budak-budak baru nak up ni, kan? Sebab dia orang pun belum ada capacity untuk membeli rumah, kan? Tapi tak apa, tak ada masalah. Kalau nak teruskan, teruskan. Macam saya beritahu tadi, semua platform kita kena wujud, sebab kita nak apa ni, bina branding kita tu. Okay? Okay, ada apa lagi nak tanya? Jika minta pendapat coach untuk nilai page saya nanti, boleh ke coach? Boleh. Okay, nanti Zara apa ni, WhatsApp saya. Adakah nombor saya? Okay, 012 655-0685, ambil nombor saya ni. Okay, nanti WhatsApp saya. Okay, WhatsApp saya boleh tolong bagi link untuk page tu, nanti saya boleh tengokkan. Siapa-siapa yang nak minta saya tolong tengokkan pun boleh, tak ada masalah. Tapi macam saya beritahu tadi, saya bukannya pakar FBS. Okay, saya bukannya pakar FBS, saya cerita ni berdasarkan pengalaman saya je. So kalau misal kata apa yang saya sampaikan ni tak kena, ataupun mungkin dah belajar dengan sifu-sifu FBS yang betul, tentu puan-puan pernah dengar dulu, tak sama dengan apa yang saya ceritakan ni, by all means, apa ni, tuan-tuan perempuan ada pandangan masing-masing, kita may apa ni, agree to disagree lah kat situ, so saya minta maaf lah kalau apa yang saya sampaikan ni tak selari dengan pendapat tuan-tuan perempuan lah, Nanti saya PM tepi coach, page saya dah bercelaru, lari setting, bila nak buat iklan berbayar pun tak lepas. Oh, ok, tak apa tak apa, nanti tuan Razman boleh WhatsApp, ambil-ambil apa ni, macam biasa lah, Okay, alright. So itu sajalah untuk hari ni. Dah lebih 1 jam dah kita bersiaran secara live. Okay, saya percaya lepas ni masing-masing sibuk nak menguruskan hal rumah tangga masing-masing, nak masak dan sebagainya. Okay, jadi itu saja perkongsian saya. InsyaAllah kalau ada rezeki, saya akan buat tutorial yang dalam bentuk PDF, dan saya akan kongsikan dalam saya punya Telegram channel. Okay, dan dalam masa sekarang ni, tuan-tuan perempuan cuba betulkan dulu apa yang saya dah beritahu tadi tu. Buat orang kata apa, postmortem, tengok page aku ni kat mana yang salahnya, kat mana yang silapnya. Okay, kat cover area silap ke, dekat gambar display picture silap ke, dekat posting-posting yang ada tu silap ke, so mana yang silap tu betulkan dulu, betulkan dulu. Bila dah betulkan dulu, baru buat light marketing, baru buat light marketing gunakan FBX. Sebab kalau kita tak betulkan yang tu dulu, kita terus buat light marketing, akan jahanam lah light marketing kita. Sebab orang yang kita tarik untuk like page kita tu, bila tengok je page kita tu cacah marbah macam tu, tak menarik langsung, orang tu akan dislike balik. Orang tu akan tekan button dislike balik. Okay? Alright? Okay, itu saja perkongsian daripada saya. Ada apa-apa lagi nak tanya? Alhamdulillah, syukur atas perkongsian aku. Moga selamat. Okay, okay. Terima kasih. Amin, amin. Terima kasih, Zara. Okay, so itu sajalah perkongsian saya untuk pagi ni. Okay, so saya doakan tuan-tuan perempuan semua apa ni, dipermudahkan urusan, dimudahkan rezeki, dan sihat-sihat selalu. Okay, stay put, stay at home, and stay safe. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye.